Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita panjatkan kesyukuran kepada Allah SWT. Allah masih memberi kita peluang dan kesempatan untuk meneruskan siri kajian kita terhadap kitab sucinya. Dan lebih daripada itu, syukuran kepada Allah SWT yang tidak terhingga karena Allah memberikan kita istiqamah dalam melaksanakan segala perintah dan meninggalkan segala larangan. Baginda Nabi pernah bersabda, khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Sebaik-baik amalan itu ialah yang berkekalan walaupun ia sedikit. Sedikit tetapi berkekalan, itulah yang terbaik daripada berbuat banyak macam narak, semangat mengaji, pergi usrah satu hari 3 kali, so seminggu 21 kali, bermakna ada 21 beg yang berbeza. Macam nak Arab tapi hanya sebulan, lepas tu cuti 6 tahun. Apa ke benda lah. Berkekalan. Bulan Ramadan, ya Allah ya Tuhanku, baca Quran siang malam pagi petang, qiyamul lail tak pernah miss. Bagus. Tapi kenapa hanya bulan Ramadan, Syawal pencin hingga Sa'ban? Nabi bagi tahu yang baik itu yang berkekalan walaupun sikit. Terusan. Alhamdulillah, bila itu dapat kita kekalkan, maknanya kita telah mendapatkan anugerah yang besar daripada Allah, sekaligus telah melaksanakan satu sunnah daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita masih bersua semula selepas kita tidak bersua dan bercuti selama 1 tahun.
Dan walaupun tidak bersua selama setahun, nampaknya jamaah lebih muda 2 tahun. Alhamdulillah. Tak jumpa 1 tahun, tapi lebih muda 2 tahun. Oh, itu luar biasa. Itu luar biasa. Kita syukuri. Tetapi ingat, ketika Nabi ditanya oleh seorang sahabat, "Ya Rasulullah, man khairun nas?" Siapa manusia yang paling baik? Sebaik-baik manusia ini siapa ya Rasul? Baginda Nabi menjawab, "Man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Manusia yang paling baik yakni yang panjang umurnya dan yang baik amalnya. Panjang umur, amal baik. Itu paling hebat. Yang bertanya nak tanya balik, "Waman syarrun nas?" Dan siapa pula manusia yang paling jahat, paling buruk? Kalau tadi paling baik, siapa yang paling jahat, paling buruk sekali? Siapa ya Rasul? Oh, yang paling buruk itu man tala umruhu wa sa'a amaluh. Umur bukan main panjang, tapi perangai buruk. Itu paling buruk seburuk manusia. Orang yang amal baik walaupun umur pendek itu orang baik. Lebih-lebih lagi jika dahlah amal baik umur panjang. Orang yang amalnya buruk ya, walaupun umur pendek itu orang yang tak baik. Lebih-lebih lagi dahlah amalnya tak baik, umurnya pula dah 181 masih boleh panjat pokok kelapa. Tapi tak boleh turun dah. Ya, alhamdulillah, mudah-mudahan Allah beri kita bukan sekadar umur yang berpanjangan, tapi juga amal yang tambah baik. Sebab bermakna bertambahnya usia ini memberi peluang kepada kita untuk kita menambahkan bekalan. Bukan bertambahnya usia menambahkan kita bebanan. Kacau tu. Tambah umur, tambah bebanan. Berat itu. Pergi nak jumpa Allah, bebanannya makin banyak, makin berat. Sepatutnya makin dekat jumpa dengan Allah, makin bertambah bekalan, bukan bebanan. Fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, kata Allah dalam surah Al-Maidah. Carilah bekalan, bukan bebanan. Dan sebaik-baik bekalan untuk kamu jumpa aku, kata Allah, at-taqwa, ketakwaan. Baik, ya mas sekalian, itu sedikit warm up. Ya, itu kasih warm up saja. Ya, pemanasan lah, supaya biar panas. So kebetulan saya pun kurang sehat mulai malam tadi, tak tahu macam mana tiba-tiba sakit. Ya alhamdulillah, sakit alhamdulillah, sehat pun. Kenapa gitu? Kan kita diajar oleh Nabi, kalau kita dapat kebaikan atau sesuatu yang kita rasa, yang kita suka, Nabi suruh kita baca Alhamdulillahilladzi bila Allah bagi kita sesuatu yang kita sukai, contohnya sehat, kejayaan, lahirnya, kelahiran cucu, berita kenaikan jawatan, Nabi suruh kita baca Alhamdulillah
Takkan alhamdulillah adhaba anil adha wa afani. Itu lain. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Jangan lupa itu sunnah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Apa artinya? Segala puji bagi Allah alladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat, yang dengan sebab nikmatnya menjadi sempurnalah segala kebaikan. Allah bagi kita sehat, dengan nikmat sehat macam-macam kebaikan kita boleh buat. Allah bagi kemurahan rezeki yang murah, dengan rezeki yang murah macam-macam kita boleh buat kebaikan. Syukur. Itu bila Allah bagi kita sesuatu yang kita suka. Sekarang bila Allah bagi sesuatu yang secara fitrahnya kita tak suka, contohnya sakit, hilang barang, terjatuh dan sebagainya, Nabi suruh kita baca Alhamdulillah ala kulli halin. Alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah ala kulli hal, atas semua keadaan. Artinya keadaan yang Allah tetapkan buat kita, seburuk apapun menurut kita, tak suka macam pun kita tetap wajib memuji Allah. Begitulah maksudnya. Allah tetap berhak kita puji walaupun apa yang Allah berikan pada kita sesuatu yang kita tak suka. Tu maksud alhamdulillah ala kulli hal. Ada kawan hantar mesej tanya, Assalamualaikum, apa khabar? Karena kita sihat, jawabannya jawab sajalah alhamdulillah alladzi bi ni'matihi salihat. Esok pula ada kawan hantar mesej tanya khabar pula, Assalamualaikum, lama tak jumpa, apa khabar ni? Karena kita tak sihat, kita jawab alhamdulillah ala kulli. Jangan tanya apa-apa, alhamdulillah sihat, alhamdulillah sihat, makan pun sedap, jalan pun okey. Jalan pun okey, lutut pun sekarang okey. Sekali jumpa tak sihat, macam mana? Apa khabar? Ni tak tahulah, dah 3 hari dah, tak tahulah. Macam mana boleh? Janganlah mengamalkan sunnah setengah-setengah. Tak sihat pun cakap alhamdulillah ala kulli hal. Gitu ya. Sebab apa saja yang Allah berikan pada kita itu semuanya kebaikan buat kita. Bila Allah bagi kita kebaikan, sesuatu yang kita suka, tadi nyatakan dengan sebab nikmatnya menjadi sempurna segala kebaikan. Bila Allah bagi kita benda yang tak suka, wabi balaihi, contohnya Allah timpakan kita bala. Apa kebaikan yang kita dapatkan dengan musibah yang Allah berikan sehingga kita tetap disuruh untuk memujinya? Apa agaknya? Allah suruh kita tetap memuji Dia walaupun apa yang Allah berikan pada kita berupa musibah umpamanya. Apa kebaikan kita yang kita perolehi? Ya, sebab bibalaihi kufiratis sayyiat. Dengan sebab bala yang Allah timpakan pada kita, kesusahan yang Allah timpakan pada kita, kufiratis sayyiat, terampun segala dosa. Kan musibah ini salah satu cara Allah hendak mengampunkan dosa apanya? Takkan Allah nak tak ampunkan dosa dia marah. Sebab itu kena terima kasih, kena syukur, kena alhamdulillah walaupun Allah bagi kita sakit. Karena dengan sakit itu Allah beri peluang pada kita untuk kita dapat
pengampunan bagi dosa kita. Wa rufi'atid darajat, dan dengan balaknya, dengan ujiannya, Allah akan mengangkat darjah. Takkan Allah nak angkat darjah kita, Allah nak ampunkan dosa kita dengan musibah yang Allah timpakan pada kita, kita pula tak puas hati. Bila bagi kesenangan, maknanya Allah nak sempurnakan kebaikan buat diri kita. Bila Allah nak bagi kita kesusahan, Allah nak ampunkan. Sebab itulah alhamdulillah ini dalam semua keadaan. Jangan hanya alhamdulillah bila sihat, bila sakit tak tahu dah. Macam-macam dah pergi klinik tak tahu dah berapa kali dah. Hospital begini, ubat macam-macam ubat, aku kayu pun aku makan katanya. Tukar ganti hospital tapi tak mengubah keadaan. Entah apa dah. Alhamdulillah lah. Saya pun tak tahu hospital mana lagi yang nak pergi ya. So hospital yang terbaik pun dah pergi. Namanya Hospital Tawakal. Itu paling hospital yang terbaik sekali. Namanya hospital. Ada hospital Tawakal kan? Tunggu ya. Itu terbaik tu ya Mas. Tak ada yang lebih tinggi lagi. Nama pun dah wakal, macam mana? Baik. Sekarang kita teruskan siri kajian kita. Tahun lepas, dah tahun yang lalu kita bincangkan sama ayat yang ke-70. Betul? Surah Al-Furqan. Dalam ayat 70 Allah memberitahu kepada kita, pertama, sebesar manapun, sebesar apapun dosa seseorang hamba, sebanyak manapun dosa seseorang hamba, sama ada dosa syirik ke, berzina ke, membunuh ke, dari segi kualiti besar belaka, dari segi kuantiti banyak belaka, tapi Allah masih memberi peluang untuk bertaubat. Ini yang bagusnya. Allah tidak akan tutup pintu taubat bagi orang yang sebanyak manapun dosanya. Sebab itu ayat 70, illa man taba. Itu kesimpulan pertama. Sehingga ini ia adalah harapan yang besar bagi orang yang banyak dosa. Selagi ia tidak berputus asa daripada mohon pengampunan, taubat, ya Allah akan ampunkan. Illa man taba. Kemudian ayat ini juga, ayat 70, Allah memberitahu kita manfaat yang akan diperolehi oleh mereka yang mau bertaubat. Apa dalam ayat ini? Paling tidak ada dua. Tolong sebutkan. Dalam ayat ini, manfaat yang Allah janjikan kepada orang yang mau bertaubat dari dosanya ada dua dalam ayat inilah. Satu, pengampunan bagi dosanya. Kedua, nak dalam ayat ini 70. Dalam 70 tak ada kalimat surga. Pertama, Allah akan ampunkan. Mana kalimat yang mengatakan bahawa Allah akan ampunkan dosa orang bertaubat? Tu Allah kata wa kanallahu ghafur. Ada? Wa kanallahu ghafuran ada? Adalah Allah Maha Pengampun, maknanya Allah akan ampunkan dosanya. Yang kedua, apa yang Allah janjikan? Allah itu rahiman, bukan hanya ghafur tapi rahim. Iya, dengan sifat ghafurnya Allah akan ampunkan dosa orang tersebut. Dengan sifat rahimnya Allah akan ganti kejahatan, keburukan orang itu dengan kebaikan. Masya Allah. Itu telah kita pelajari sama macam mana, apa maksud diganti. Saya telah jelaskan kisah orang yang berdosa. Saya pernah nyatakan begini, maqam dan darjah orang yang berdosa, maqam atau darjah orang yang bertaubat daripada dosanya, maqam seseorang yang bertaubat daripada dosanya lebih tinggi
daripada makomnya sebelum ia berdosa. Ada faham statement itu? Makom seseorang yang bertaubat daripada dosanya lebih tinggi daripada makomnya sebelum ia berdosa. Bukan sebelum ia bertaubat, kita telah berikan contoh Nabi Adam sebelum melanggar larangan Allah, makomnya tinggi atau tidak? Dekat atau tidak dengan Allah? Dekat ya, karena berdosa dekat lah. Ya, untuk memudahkan fahaman, katalah Adam sudah berada di tingkat yang kelima umpamanya. Tinggi itu. Tingkat 5. Bersih. Kerana ia melanggar larangan Allah, makom Adam naik atau turun? Turun. Daripada makom tingkat kelima turun berapa? Katakanlah 3. Turun 3. Dosa itu boleh mengakibatkan kedudukan makom seseorang di salah satu jadi jatuh. Jatuhnya makom seorang hamba dari Allah di hadapan Allah itu apa namanya dalam bahasa Arabnya, dalam bahasa agama? Hubud. Ingat ya. Jadi Adam jatuh hubud daripada makom kelima, level kelima hingga ke 3. Adam menyadari yang sekarang ia tidak lagi dekat dengan Allah, sudah jauh dah, baru tingkat 3 lah. Adam insaf, Adam sedar, Adam menyesal. Karena keinsafannya dan penyesalannya, Adam ingin kembali semula, naik ke makom yang ke-5, makom yang asal. Keinginan Adam dan usaha Adam untuk balik semula, naik semula daripada makom 3 ke makom 5, itu apa namanya? Taubat. Betul ya? So, bila Adam taubat, maknanya Adam balik ke tempat asalnya, makom ke-5. Bermakna dosanya dah diampunkan. Tapi ingat, Allah kata, aku ni bukan hanya ghafur, aku juga Rahim. Dengan sifat Rahimnya itulah Allah kata yubaddilullahu sayyiati hasanat. Allah akan ganti kejahatan hambanya itu selepas bertaubat dengan kebaikan. Okey, berapa tingkatan Adam jatuh kerana dosanya? Dari tingkat 5 ke 3? 2 ya? 2. Jatuh 2. Kemudian naik sekali 5, bermakna bertaubat. Allah ganti, dinaikkan lagi makamnya berapa? 1 atau 2? 2 sebanyak ia jatuh. Masya Allah. Jatuhnya 2 dari 5 ke 3, kemudian naik ke 5 semula, namanya taubat. Allah kata Adam, seakan-akanlah untuk menunjukkan pemahaman, karena awak ni berdosa dan awak mau memohon ampun pada aku hargai. Sebagai upah, ini ada upahnya. Upahnya yakni aku akan ganti, aku akan naikkan kamu sebanyak kamu jatuh. Karena kamu jatuh 2 tingkatan, aku akan naikkan kamu. Sehingga Adam selepas bertaubat dosanya tidak lagi berada di tingkat yang ke-5, tapi berada di tingkat yang 7. Tak seronok macam mana ayat ini? Itu maksud saya. Makom atau kedudukan seorang hamba selepas bertaubat daripada dosanya lebih tinggi daripada makomnya sebelum ia berdosa. Jadi lihatlah dosa itu sebagai seperti itulah. Itu bagi Adam. Ayah kita, bapa kita yang tertua itu jadi contoh. Kita ikutlah. Jangan, wah saya sudah jatuh daripada 5 sekarang ke 3, sekarang 2. Alang-alang jatuh biar sampailah ke dasar sekali. Bukan, tak boleh lah macam tu. Alang-alang jatuh, alang-alang mandi biar basah kuyup. Itu iblis nanti yang seronok. Allah bagi peluang untuk naik semula, kenapa dia malah aku naik, jatuh sekali lah. Wa'iyadzubillah. Baik ya. Jemaah sekalian, yang ingin saya sampaikan di sini yakni kalimat tabah. Itu hari saya belum sempat menyampaikan.
Taba artinya apa? Taubat. Di dalam Al-Quran kalimah taba, taubat itu ada 3 maknanya. Selangi. Taba, taubat dalam bahasa Arab, bahasa Melayu pun taubat juga. Maknanya dalam Al-Quran ada 3. Makna taubat dari segi bahasa ya. Makna taubat atau taba yatubu, taubatlah. Taba yatubu, taubat. Ada 3. Taba fil madi, past tense-nya, yatubu mudhari'-nya, present tense. Taubat adalah apa? Ini fi'il madhi, past tense, ini mudhari', present tense. Taubat masdar. Apa masdar ni bahasa Melayu? Masdar lah. Masdar itu di Indonesia, kalau di Malaysia bangdar. Lah di sini sampaikan bangdar. Di Indonesia panggil mas kan, masdar. Mas kawin itu semua Indonesia. Di sini bang kawin gitu. Yang pertama maknanya, masdar itu kata terbitan ya bahasa Melayu. Ya, kata terbitan lah. Verbal noun kata orang Bangsar. Verbal noun kata orang Bangsar. Noun yang dibuat daripada verb. Ya, verbal noun lah. Yang pertama yakni at-tajawuz, maknanya at-tajawuz wal afwu. At-tajawuzu wal afwu. Saya ulangi, makna taubat, taba yatubu, taubat tubu dalam bahasa Al-Quran lah ni, bahasa Quran ya. Makna pertama at-tajawuzu wal afwu. Makna pertama. Apa itu tajawuz? Tajawuz itu maknanya jamaah sekalian yakni mengabaikan, melewati, mengabaikan, lah dan yang semana dengannya. Al-afwu, memaafkan. Contoh, kalau ada orang buat salah, kan? Katalah ada orang merusakkan kereta kita. Sebenarnya kita ada hak atau tidak ada hak untuk memari dia? Ada kita ada hak untuk minta ganti? Ada kita ada hak untuk menghukum dia? Ada kan? Tapi kita tajawuz. Tajawuz maknanya kita tidak ambil apa-apa tindakan pada orang itu. Marah pun tidak, minta ganti pun tidak, menghukum pun tidak. Perbuatan kita tidak mengambil apa-apa tindakan terhadap orang yang buat salah, itu namanya tajawuz. Faham? Tajawuz. Dan al-afwu. Afun maknanya memaafkan, tapi makna asal afun bukan memaafkan, memadamkan. Afun itu maknanya padam, memadam, menghapus, memadam atau menghapus. Nah, kalimat taubat yang bermakna tajawuz tidak mengambil apa-apa tindakan kepada orang yang salah itu. Tak menuntut, tak ganti rugi, marah pun tidak. Ya, sudah kita macam tak berlaku apa-apa lah. Lalu kita padamkan kesalahannya. Dalam hati kita tak ada rasa, tak sedap hati, tak suka. Senang hendak mengesan, hendak mengetahui kalimah taba bermakna ini, yakni bila kita taba diikuti dengan ala. Nih. Bila selepas taba ada kalimah ala. Ala maknanya
atas. Baik, saya tunjukkan ayatnya. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah. Segala contohlah ayat yang ke-54. Apa ayatnya? Panjang kan? Baik, saya baca ini kisah Nabi Musa memberi nasihat kepada kaumnya Bani Israel yang banyak melakukan dosa. Termasuk dosa yang mereka lakukan yakni sembah anak patung lah, patung anak lembu lah, macam-macam lah. Lalu Nabi Musa beri nasihat kepada mereka, sungguh pun mereka ini punya banyak dosa, Allah masih beri ruang untuk mereka bertaubat. Bila mereka mau bertaubat, bla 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 bla, apa kata Allah dalam ayat ini? Dzalikum khairul lakum. Apa itu? Dzalikum ayat 54. Dzalikum itu semua. Mana kalau kamu bertaubat, khairul lakum, kebaikan bagi kamu. Inda bari'ikum, di sisi Tuhan yang menciptakan kamu. Tengok ni, fataba alaikum. Taba maknanya bertaubat kan. Lepas itu ada ala. Ini yang saya masukkan tadi. Bila selepas taba diikuti dengan ala, taba itu maknanya tajawuz, wal afu. Maknanya maka dia Allah bertaubat atas kamu. Itu terjemahan bebas. Tapi maksudnya maka dia Allah tajawuz. Maknanya Allah tidak apa? Tidak ambil apa-apa tindakan, tidak akan menjatuhkan hukuman pada kamu. Atau mungkin bahasa yang lebih bebas juga, Allah tak marah kamu. Ya, kamu buat salah, betul. Tapi sungguh pun kamu buat salah dan kamu patut diambil ditindakan, dikenakan tindakan, dihukum ke apa ke, tapi Allah tajawuz. Allah tak ambil apa-apa tindakan pada kamu, tak kenakan apa-apa kamu hukuman. Bahkan Allah al-afwu. Apa nak al-afwu tadi? Maafkan. Allah padam kesalahan kamu sehingga seakan-akan kamu tidak melakukan. Masya Allah, inilah taubat yang luar biasa. Sebab itu kalau orang itu bertaubat pada Allah dan Allah terima, Nabi kata at-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah. Seseorang yang bertaubat daripada dosanya itu seperti mana orang yang tidak berdosa. Bersih, licin, putih melepak, walaupun sebenarnya hitam legam. Kenapa? Allah tajawuz. Allah langsung tak ambil apa-apa tindakan. Walaupun hamba tadi patut dikenakan siksaan ke, patut dihukum ke, tapi semua itu Allah tidak lakukan. Tajawuz. Bahkan Allah hapus dan padamkan kesalahannya, sehingga hamba yang berdosa tadi macam orang yang tidak berdosa. Jadi rekod kesalahan tidak ada lah. Rekod tak ada sebab ibarat catatan buku catatan itu putih, kemudian ada kotor, Allah tak ambil tindakan, kemudian Allah padam, ya putih semula lah. Di akhirat tidak ada lagi pertanggungjawaban. Sunuk tak sunuk taubat macam ini? Itu yang Allah kata kita suruh bertaubat ni. Lihat contoh yang lain. Ini apa ya?
cara mengenalnya mudah. Ada ala. Bila taba diikuti dengan ala. Contoh yang lain. Lihat firman Allah masih dalam surah Al-Baqarah. Ayat 128. Ini doa Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Doa Nabiullah Ibrahim alaihissalam usai membina Kaabah, dibantu oleh putranya Ismail alaihissalam. Lepas membina Kaabah, Ibrahim berdoa kepada Allah, diaminkan istilah kita oleh putranya. Salah satu doa Nabi Ibrahim ialah Rabbana, wahai Tuhan kami, waj'alna, dan jadikanlah olehmu akan kami, muslimaini laka, bukan muslimin ya, muslimain. Maksudnya apa tu? Dua orang yang berserah diri bagimu. Maksudnya dirinya, yakni Ibrahim, dan putranya, karena kan hanya berdua tu. Ya Allah, jadikanlah kami berdua ini ya Allah hamba-Mu yang muslim laka. Satu. Yang kedua yang diminta oleh Nabi Ibrahim, wa min dzurriyyatina, dan juga daripada zuriat kami. Walaupun waktu itu Nabi Ismail belum kahwin pun. Ya, belum kahwin. Nabi Ibrahim pun baru punya Ismail, tapi sudah punya vision yang jauh. Suatu hari Ismail ini pasti punya zuriat. Zuriatnya akan zuriat. Masya Allah. Orang-orang yang belum lahir pun oleh Nabi Ibrahim sudah dipohonkan, sudah didoakan agar zuriatnya Allah jadikan menjadi orang Muslim. Jadi Nabi Ibrahim ini orang yang tak bakhil dalam doa. Doanya bukan hanya untuk dirinya. Ummatan muslimatan lak, umat yang berserah diri kepadamu. Yang ketiga doanya, wa arina manasikana, wa arina, dan tunjukkan, perlihatkan kepada kami ya Allah manasikana. Manasik itu kan banyak. Oh, ada kursus manasik. Ada kan? Nak pergi mana? Oh, nak pergi kursus manasik. Manas ini jamak daripada nusuk yang kita baca dalam iftitah itulah. Inna solati wa nusuki. Apa makna nusuki? Pengubahanku di mana ibadah lebih khusus manasik, yakni cara beribadah, melakukan ibadah haji. Kan ada manasik haji kan? Manasik mana? Manasik haji jarang. Kursus apa? Manasik solat jarang. Jadi Nabi Ibrahim mohon pada Allah agar Allah tunjukkan macam mana hendak melaksanakan ibadah haji. Mohon pada Allah, arina manasikana, arina manasikana. Makna khaslah, makna yang umum, yakni mohon pada Allah agar Allah ajarkan kepadanya cara beribadah kepadanya. Yang keempat, ini dia, wa tub alaina. Tub ini daripada yatubu fi'il amar, okey? Mana bertaubatlah engkau kan? Tapi situ ada ala. Inilah dia kata kunci dia, jangan salah faham. Taba ikuti dengan ala, maknanya apa? Nih, tajawuz wal afu. Tapi kita selalu menerjemahkannya begini, watub alaina, dan terimalah taubat kami. Nah, jadi kita susah nak fahami. Terimalah taubat kami. Tidak salah terjemah seperti itu, tapi kurang tepat. Sebab mana ada kalimat kalau terimanya mana taqabbal. Ini tub alaina. Terjemahan harfiah, tub bertaubatlah engkau ya Allah, alaina atas Allah. Alaina atas kami. Macam mana kita suruh Allah bertaubat atas kita?
Maksudnya tub ini, ya Allah, hamba-Mu mengaku bersalah, dosa, maka aku mohon padamu ya Allah, tajawaz, abaikan, janganlah engkau ambil tindakan kepada diri hamba-Mu yang salah ini. Hamba-Mu dosa, hamba-Mu mengaku, tapi janganlah engkau ambil tindakan, kenakan hukuman, tajawuz, bahkan padam sajalah kesalahan hamba-Mu ini. Ini maknanya. Jadi ada dua itu, makna tub alaina itu sebenarnya dua maknanya. Pertama, mohon pada Allah agar Allah tidak mengambil apa-apa tindakan terhadap kesalahan dan dosanya. Kedua, mohon pada Allah agar segala kesalahannya di Masya Allah. Cara nak mulai mudah, mesti ada kalimah Allah. Sebab kalau selepasnya bukan Allah, nanti maknanya lain. Gitulah. Bila selepasnya bukan Allah, tidak dikatakan Allah, maknanya lain. Apa maknanya? Ini yang kedua. Makna yang kedua yakni ar-ruju' wal inabatu. Bila selepasnya ada kalimah ila. Apa makna rujuk? Rujuk dah jadi bahasa Melayu lah. Macam mana dia itu? Lah dia itu dah rujuk kembali katanya. Rujuk tu kembali rujuk kembali. Oh dia tu macam alhamdulillah dia dah rujuk kembali katanya. Rujuk tu kembalilah, balik.